membuatkan kami yang mancing tomahawk ni gi tension ni kau. Beribu-ribu ekor paten frenzy yo. Tak tahu ngapa. Ikan nombor 2. Rod yang sama. Rod fishing sifu. Gelap aje. Rasa je kontrol sikit. Testing sampai patah. Apa yang kau jadi pacak? Pacak. Jik tu dah sekali makan ikan, dia makan ikan banyak kali lah. Aku silap, aku silap cakap lah kau ni. Iro tamil, okey lah tu. Tu nasib baik. Aduh. Ong eh. Tu dia. Tu dia. Nak ikan dah keluar. Main kau. Kau belakang sikit, seronoknya bunyi tu. Muka rasa nyoba. Ada. Ada muka kecil. Gambar ikan. Tali 4 pound. Ui. Ah, tak kena bergesek putuh ni kan sekejap ini. Tak boleh macam tu kan. Tak boleh terletih ke? Ha. Dia pandai dia, Ada. Minta ampun, minta nyawa. Minta nyawa, bang. Oh, aduh. Mana dia? Tak nampak mulut. Sorry, semua nampak mulut. Oh. Jaga tangan eh. Mulut dia tak, yang penting apa tu? Safety. Lucut tak apa. Safety. Nak lucut dah. Sikit je lagi. Jap. Bagi dia masuk ke dalam aku nak relax. Tadi aku tadi cus ni. Jaga. Tak apa, kejap eh. Dia tak letih ni. Kuat betul. Oh, okey, belakang dah tolong dah support. Dah masuklah. Ambil kau. Oh, apa ejen? Sorry je. Tak apa. Okey, jahil. Penting safety kau tu. Ha. Oh, net dia tak tahan ni. Macam pelampau ni. Okey. Oh, tak leh depan ni. Depan ni je. Tu deh. Okey, tolak aku. Kecil tapi bapak kuat kena dah.